Saya bacakan kiriman email yang saya terima. ha, ini dia. Uh, seorang pendengar dari seberang katanya penampakan penampakan sesuatu di salah sebuah factory usang. Ketika dia dan teman uh, macam mana nak cakap eh um, ketika beliau dan teman uh, telah pun memasuki factory usang tersebut untuk membuat satu kerja kerjanya apa? Kerjanya sebenarnya ha, Nanti awak akan tahulah eh, Dia nak buat kerja ni Di factory usang Factory yang lama terbengkalai ni Di seberang tambak Nak cari rezeki Ternampak pula Sesuatu yang menakutkan Sampaikan uh, Rakan yang berkongsi sama ni Lari lintang pukang Kerana penampakan tersebut ha, ha Jadi akan saya kembali selepas ini Anda semua jangan ke mana-mana Kita nikmati beberapa buah lagu Dalam Misteri Jam 12 Bertemankan saya DJ Champion KC jadi anda bayangkan, kisah dari seberang tambak. Dua rakan bukan seorang tapi dua orang eh. Ha pergi ke seberang tambak apa ni kisah di seberang tambak masuk kawasan yang terpencil ni menuju ke arah sebuah factory yang usang, terbengkalai, tidak lagi digunakan. Jadi apakah pengalaman dua sahabat ini? Yang mengirimkan pada saya adalah Abang Uda, ya Abang Uda eh namanya. <laughs> uh, yang berkongsi peristiwa dan ini berlaku agak lama dululah tahun 1998. Jadi kisahnya akan saya sentuh selepas ini jangan ke mana-mana. Ria 897 FM. This is only a <laughs> test. Hiburan akan kembali bersama anda selepas pesanan berikut ini. Istri jam 12. Seoul Renovation Contractor. Kunjungi cawangan mereka di nombor 423 Changi Road atau hubungi 6742-6671. Promosi paket kabinet dapur 20 kaki lari dengan harga $1,988 beserta pintu kabinet soft closing bernilai $300 percuma. Karya 897 kisah diceritakan oleh seorang pendengar yang bernama Abang Uda. Waktu itu, waktu itu, waktu kisah yang dialami berlaku pada mereka dua orang, Abang Uda dan sahabatnya, di mana tidak uh, diberitahu siapa nama rakan, masuk ke salah sebuah kawasan yang terpencil pada waktu malam. Mereka berdua hanya menggunakan motosikal saja. Dua-dua ada motosikal masing-masing. Kenapa mereka masuk kawasan terpencil ini? Kenapa mereka menghampiri sebuah factory yang terbengkalai? Katanya Abang Uda, waktu tu kisi 1998, usia saya lebih kurang dalam 20 tahun. Tidak ada kerja tetap. Jadi kami ini mencari besi-besi buruk untuk dijual mendapatkan sedikit hasil. Kawan saya beberapa hari sebelum itu telah pun memberitahu yang dia ada jumpa satu bangunan lama, tempat baik. Aku rasa tak pernah orang nampak tempat ni. Mesti banyak besi buruk. Jadi, kisi saya pun setuju. Dua hari kemudian, kita kunjungi tempat yang disebutkan oleh kawan saya ni. Memang kisi jauh. Saya pun tepat, tak pernah terfikir pun dalam kawasan ini di Johor ada factory yang terbengkalai yang usang. Menunggang motosikal masuk ke dalam. Bila sampai depan factory itu, kami pun turun. Berbekalkan dengan perkakas-perkakas tertentu untuk mengupik, menyupik ya besi-besi yang dilapik yang di, di terdapat dalam factory tersebut Dia masuk, saya pun tanya, tempat apa ni eh? Aku rasa ni factory ya, kilang agaknya. Ya, kita masuklah. Berbekal dengan lampu solo, kedua-dua tangan dan lampu solo dengan besi untuk mengumpil besi-besi yang boleh kami dapat. KC belum kesi sempat masuk dalam bangunan. Kami mula dari luar bangunan. Terdapat beberapa papan tanda yang dibuat dari besi, kami pecahkan untuk dibawa pulang supaya dapat dijual sebagai besi buruk. Pendengar 897. Sedang kami umpil papan tanda di depan tu. Tiba-tiba, Kawan saya ni Astaghfirullahalazim Dia istifa dalam keadaan terkejut Kau ni takutkan aku apa pasal Wah oh, kau tengok atas tu Tengok atas Tengok empat. Bila pandang ke atas Casey nampak kepala orang menjenguk Bangunan tu dah usang Ada orang menjenguk Jadi saya pun kata pada, kata pada kawan saya Alah kau jangan takutlah Ni mesti budak drag ni Yalah Bangunan macam tu memang tempat sarang-sarang maksiat. Jadi mungkin ada anasir-anasir yang tak sihat ni menggunakan bangunan ataupun factory lama ni tempat mereka ialah melakukan sesuatu yang tak baik. Jadi saya kata pada kawan saya, kau jangan takutlah. Jadi kawan saya pun tak apalah kita tak indahkan kita terus. Tapi kawan saya ni dari tadi ke sejak dia nampak kepala tu menjenguk setiap saat dia mendungak, setiap saat dia menunggak. Saya toleh. Eh, kau ni tengok atas. Jangan tengok atas boleh tak? Aku tak sedap hati lah. Kita balik sudah lah. Janganlah. Jangan takut. Kesi. Selepas saya kata jangan takut, Kesi. Bunyi suara mengilai. Bunyinya jauh sangat-sangat. Saya dengan kawan terus terhenti. Saya tengok dia, dia tengok saya, Kesi. Tiba-tiba bila tengok atas, tempat yang kawan saya nampak benda tu dah tak ada, kosong tak ada orang menjenguk. Oleh kerana rasa tak sedap hati, jom-jom cabut-cabut-cabut. Jom, saya dengan kawan menunggang motosikal dan beridah tinggalkan bangunan factory yang lama itu. Setelah sebelum kami keluar daripada kawasan itu, saya sempat toleh ke belakang. Kesi punyalah terperanjat. Apabila ternampak benda yang sama, kali ini nampak dengan jelas KC... Dari jauh seolah-olah apa yang saya nampak ini lidahnya panjang sangat. Mata terbeliak sedang tengok. Yang saya perasan cuma nampak kepala saja. Badan langsung tak nampak. Mungkin yang saya nampak tu adalah makhluk penanggal agaknya. Terima kasih dan selamat tengah malam. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya.